banyak. Orang cili kisah, bawang putih dengan halia kasar. Tumis sampai naik bau. Jangan sampai hangit lah. Jadi, berapa lama benda ni nak kena tumis? Tunggu sampai naik bau. Dah pecah minyak, lepas tu baru boleh bawa bahan lain. Haa, Asif, tambah cusat rempah kari daging dengan rempah kurma ni. Lepas tu, buah ayam dalam rempah tu. Kacau sampai pekat. Lepas tu, hang tuang dalam belanga. Belanga tau, bukan periuk. Sagi hang silap pula. Masak sampai betul-betul pecah minyak. Kicap. Nah. Daging. Rai, daun pandan. Okey, bos. Hang rajin lah, Asif. Eloklah kalau jadi cucu angkat Pak Abu. Amak tak? Gula. Hai, ni bekal garam. Mujuk nak tengok. Kalau tak, mau masih berdengung lo ni. Hang nak bagi kita masak pecah Aziz Hatta ke? Masak dah lo semua kerai. Minta maaf, no. Pak Abu, jangan marah, no. Marah dah nampak macam muka piramli. Dah, buah gula, garam, kacau sampai mendidih. Wih, masak elok dah. Ha, siapa nak rasa? Cepat pergi ambil bekas. Yeay! Banyaknya garam. Macam mana? Lok dah siap? Lah, apa Pak Abu duk teriak pula ni? Duk tak duk, duk teriak pula. Garam tertumpah dalam lauk. Aduh, habislah resipi legend aku ni. Betul lah, leleh jadi betul macam sudi masuk dalam bujang lapuk. Kerah kedekang lah luak aku ni. Lah, macam mana ni? Orang dah ramai kat luak tu. Takpe, takpe. Biar Pak Mat tolong Pak Abu masak lauk baru. Bahlah dengan Asif pergi tolong Marissa kat luar. Baiklah Pak Mat. Silakan duduk, Cik. Alahai, cominya. Terima kasih, Dik. Cucu tu okey kah? Hai, selamat datang. Boleh saya ambil pesanan? Bagi dia tarik korang mana? Makan tak bayar? Super Golden Army ke Farha dan Hasif.
Suka misi ke Pulau Pinang.